Selamat malam. Hari ini kita berada di kedai Stok Insaf bersama Tauke dan ada dia punya assistant Gigi. Ini kita nak review. Oh, tengok ada stok baru. Ha, tu Hasan. Dah sampai ke? Ha. Yo. Ini berapa bulan? Hari ni 12. So, ada ni lah. Ha, 12. Tengok dulu laluan. Chiller. Okay, ada unit chiller tu. Harga penting. RM16.95. Lim. 17. 17. 14. 17. Wow. 18. Banyak ah baru. Soal cerita banyak 15. Baru. Korang kena datang lah sendiri tengok. Yeah. Right. Bye bye. Ha? Oh, Gigi dia dah pening lah. Tak tahu dia nak beli dah kan. Ha, ni aku confused. Okey, tu lah. Confused. Korang datang lah Stok Insaf. Okay, right. Ben. Bye.